Hello semua, dalam video ini saya akan menerangkan cara untuk memilih tip yang betul. Ini ialah lubrikan cap yang mempunyai 5 tip brand yang berbeza. Tip pertama ialah universal tip. Yang kedua ialah untuk slow speed handpiece. Yang ketiga ialah untuk brand WNH. Seterusnya untuk brand cover. Yang terakhir sekali ialah untuk brand NSK. Langkah yang pertama, pasangkan lubrikan cap pada tin Lubrifluid. Contoh yang saya akan gunakan ialah straight handpiece daripada brand band A. Seterusnya gunakan tip yang sesuai. Langkah terakhir, tekan selama 1 saat. Itu sahaja untuk video kali ini. Bye!